Nayi! Nayi! Ta! Ata, Nayi! Ata! Yeah.
Mafi, Sadi, Abaya? Fida, Wade. Lia! Ada? Tai. Haru, Saiki. Atta! Oda, when Hadi? Na. Yeah! Atta!
Nei! La! Buda? Hadi. Mi Buda? Da. Lila mi bu? Da ya. Lila. Hey, Hello. Anna, when Hadi? Home.
Diana? Da! Ona? Da, da, ia, ia. Yes.